terus sempit satu masalah belum selesai datang lagi satu masalah dan sebagainya kenapa para jemaah Asia negara boleh huru hara eh, rakyat susah hidup kenapa para jemaah Asia kuncinya adalah solat kuncinya adalah solat Solat bagaimana cara Nabi sallallahu alaihi wasallam solat? Nabi solat seperti mana di dalam kitab-kitab fikih diajarkan? Bagaimana yang dimaksudkan dengan solat? Dimaksudkan dengan solat aqwalun wa af'alun muftatihatun bi wa muftatimatun bi taslim Percakapan, perbuatan yang dimulakan dengan takbir yaitu takbiratul ihram dan ditutup dengan salam yaitu ditutup dengan beri salam assalamualaikum warahmatullahi assalamualaikum warahmatullahi ghaliban seperti mana biasa berarti ada solat yang tidak biasa ada solat yang luar luar biasa bagaimana solat yang luar biasa ada solat yang tidak berukuh tidak bersujud tidak beretidal cukup dengan empat kali takbir solat jenazah dan bila disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam solat seperti mana yang Nabi sallallahu alaihi wasallam solat tiru bagaimana cara Nabi solat apa Nabi solat pasti bila kita belajar hukum fikih cara mau solat ada rukun-rukun dan syarat-syaratnya perlu kita menepati rukun-rukun dan syaratnya semua

1.5 liter dia minum la ilaha illallah sebab itu kena penyakit sakit jantung mati ha. dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana diajarkan kepada umatnya dengan berakhlak berakhlak di sini yang sering disampaikan dalam majlis-majlis maulud akhlak iaitu contoh tauladan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bagaimana Nabi mempunyai akhlak kepada orang yang lebih tua daripadanya Bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam pun ada jiran. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun menerima kedatangan tamu hingga kan orang-orang yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam jumpa ataupun datang ke datang ketemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam ada sebahagian daripada mereka mempunyai niat untuk membunuh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi bagaimana Nabi bermuamalah dengan mereka Bagaimana Nabi berhubungan dengan mereka Sehingga kan dalam sejarah diper, diperjelaskan Pedang itu sudah ada di leher Nabi SAW Sampai sampai ditanyakan kepada Nabi Ya Muhammad Man mana'aka min saifi? Wahai Muhammad Apa yang boleh menghalang engkau daripada pedangmu ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab Allah maka jatuh pedang tersebut Nabi jawab Allah jatuh pedang tersebut para jemaah yang dirahmati Allah kekuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai hubungan dengan Allah subhanahu wa ta'ala dengan menyebut perkataan Allah jatuh pedang tersebut dan Nabi mengangkat pedang tersebut dan Nabi menghuluskan kepada dia Ya Du'zur Man mana akan mensik Wahai Du'zur Siapa sekarang yang boleh menghalang kau daripada pedangku Begitulah baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Maka para jemaah yang dirahmati Allah Jadikan Ya sekarang ini Musim maulun Bulan Rabiul Awal, Sana sini buat maulun Ada di masjid, ada di rumah Ada ada apa sewa hall dan sebagainya sana sini buat maulud sana sini membaca maulud sana sini orang suka hadir majlis maulud tapi jadikan para jemaah sekalian setiap majlis maulud yang kita dapat hadir jadikan majlis tersebut dengan kita niat kita datang menghadiri majlis maulid dengan kita akan mengikuti contoh-contoh tauladan Nabi Muhammad SAW dan niat para jemaah sekalian keluar kita daripada majlis maulid ini kita membawa satu contoh satu misal satu akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kehidupan kita jangan kita setakat hadir majlis maulid duduk apa baca tu oh dia tu anak dia tu aku kenal Allah ustaz ni bapak dia dulu orang kampung mana aku tahu eh, Oh maulud dia ada main hadrah Allah Ta'ala bising dia hadrah ni Kita datang majlis maulud Niat kita kena betul kepada para jemaah sekalian. Ambil satu contoh tauladan Katakanlah seperti sekarang Siwak ini merupakan contoh tauladan Nabi Muhammad SAW Tetapi sayang seribu kali sayang para jemaah sekalian Tak banyak orang yang menggunakan siwak sedangkan pahala siwak ini sampai dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam memperjelaskan ibadahnya seorang yang menggunakan siwak lebih baik daripada 70 orang sembahyang dengan tanpa siwak lihat besar pahalanya tapi orang banyak sudah tak gunakan siwak Mak maaf kata siwak dengan handphone siapa lagi mahal para jemaah sekalian ya Allah iPhone 17 berkeluar... keluar sold out kau la ilaha illallah cuba kita jadikanlah besok keluar dekat berita satu Singapura siwak sold out eh bagus daripada iPhone sold out para jemaah sekalian eh sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan apa saja sampai sampai diajarkan di dalam kitab fikih khatib yang akan berkhutbah di atas mimbar sunnah gunakan siwak tapi banyak zaman sekarang khatib, imam, pimpin solat tak pakai siwak tak ah, pakai siwak oh sangat-sangat menyedihkan -sangat para jemaah yang dirahmati Allah dan di antara ajaran-ajaran Nabi Muhammad SAW lagi Nabi mengajar kita untuk menghormati antara satu dengan yang lain kalau kita sebagai anak muda berjumpa dengan orang tua Nabi salam, salam, cium tangannya. Kalaupun itu bukan ahli keluarga kita, tapi Nabi mengajarkan kita apabila kalian bertemu antara satu dengan yang lain, afshus salam, sebarkan salam, beri salam. Tapi zaman sekarang sudah banyak hilang beri salam seperti ini. Sampai-sampai kalau kita beri salam, ada orang tanya, sedang engkau, sepupu engkau, hmm. Ini ajaran Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang sudah hampir pupus, hampir hilang para jemaah yang dirahmati Allah. Jadi kita dah hadir dalam majlis maulid ini dengan kita mempunyai tujuan. Tujuan kita <tuh> fadzabiuni maka ikutlah aku bagaimana makan Nabi bagaimana minum Nabi bagaimana duduk Nabi bagaimana jalan Nabi Nabi pun kawin, Nabi pun berumah tangga, berarti Nabi ada isteri. Bagaimana Nabi menjadi seorang suami? Nabi juga ada anak-anak. Bagaimana Nabi Nabi menjadi seorang ayah? Bagaimana Nabi menjadi seorang pemimpin negara? Bagaimana Nabi menjadi seorang imam bila bila memimpin solat? Ini semua akhlak para jemaah yang dirahmati Allah. Ini semua akhlak yang perlu untuk kita sebagai umat Islam kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam kita yang seharusnya berhak mewarisi contoh tauladan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ada jadikanlah majlis maulid ini seperti apa yang telah saya sampaikan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala memberkati kehidupan kita dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kedua orang tua kita, merahmati guru-guru kita, merahmati para alim ulama dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati semua jemaah Masjid Al Amin pada pagi hari ini dengan kita memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fi dunya hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله Oh, um.